Ya, assalamualaikum, salam sejahtera. Okey, hari ini kita nak kongsi cara menggunakan Spencer Extrication Device. Ha, so SED. Ha, dia sebenarnya benda yang samalah. Kendrick Extrication Device KED, Medical Extrication Device MED dengan ini Spencer Extrication Device SED, benda yang samalah. Dia alat ni bantu untuk keluarkan mangsa daripada tempat yang sempit, selalunya dalam kereta. Okey. So, untuk menggunakan KED, dia mesti ada adik-beradik dia. Adik-beradik dia adalah cervical collar dan spinal board. Ini memang automatik lah. Kalau nak pasang KED, mesti kena ada cervical collar dengan spinal board. Okay? Untuk memasang KED, SED, MED ni, extrication device ni, kita ada lagu yang senang kita ingat. Akronim dia, My Baby Looks Hot Tonight. My Baby Looks Hot Tonight. My adalah middle, bottom, leg, head dengan top. Ataupun ada setengah orang panggil thorax. Thorax tu bahagian paru-paru lah. Jangan ingat warna lah. Sebab ada brand yang warna dia merah, kuning, hijau. Ada brand yang hijau, kuning, merah. Jangan ingat warna. Kita ingat dia punya akronim. Dia punya perkataan depan tu. My baby looks hot tonight. Middle, bottom, leg, head, top ataupun thorax. Ada setengah orang panggil thorax lah. Kalau KKM banyak panggil thorax. Okay, so sebelum pasang ni, kita kena pasang cervical collar dulu. Untuk cervical collar, sebenarnya kita kena ikut brand dia. So dekat setiap cervical collar, dia akan buat lakaran lah macam mana nak ukur dekat cervical collar. Pertama, kita kena ukur dekat mangsa dulu. Okay, untuk mangsa, kita kena anggap dia ada satu garisan dekat dagu ni terus sampai depan. Imaginary line lah dia panggil ya. Garisan imaginary. Satu dekat bahagian dagu dan satu dekat bahagian bahu. Straight macam tu. So, daripada sini kita boleh nampak daripada dagu ke bahu lebih kurang 3 jari. Lebih kurang 3 jari lah untuk mangsa. Okay? So, daripada dagu ke bahu. Ada line dia lebih kurang 3 jari. So, kita pergi dekat cervical collar. Line cervical collar, line cara ukur. Okay? Kalau kita tengok sini, dia minta kita ukur dari dekat bahagian ukuran tu juga. So, daripada bawah ni sampai ke atas, so dia dekat bahagian tengah ni lah. Dia dah bahagian short, short ni kena jadi merah. Okay, kalau tadi dia dekat bahagian regular, kita kena push to lock. Okay, kita naikkan dia sikit. Okay, ha, ini kalau perlu ubah dia punya ni lah, tall contoh. Yang ni yang 4-5 jari, 4 jari. Okay, kalau tadi 3 jari, lebih kurang dekat bahagian short. So kita kena turunkan merah tu, tanda merah tu dekat bahagian short. Kemudian kita lock. Okay. Ini untuk jenis ni, kita kira dari tepi. Untuk yang jenis ni pula, dia lain lah. Dia ikut sizing line dia. So, kita kena ikut dari sini. Jari kita kena ada dekat sizing line ni. Sampai ke, oh dia ada dekat sini. So, kita kena adjust merah ni naik atas sini. 3 jari. Sizing line ni start sampai atas ni 3 jari. So, kita kena push 2 tempat juga sama. Lepas tu, naik dia sampai merah. Sampailah merah kawasan yang ni. Kemudian, bila dah siap, kita lock balik. Push tu, lock. So, dia jadi betul lah. Sizing line, 3 jari. Dia ada dekat bahagian sini, petak ni. Untuk yang ini pula, dia main, apa? Arahan dia lain pula. So, setiap cervical collar, arahan dia lain lah. Okay? So, untuk yang ni pula, dia kata, ukur dulu jari mangsa, kemudian ukur jari kita di sini, sizing line ni. So, kita ukur 3 jari, lebih kurang dia dekat bahagian 3 dan 4. Lebih kurang lah, 3 dan 4. Lepas tu, kita kena betulkan yang ni. Sama juga, kita tekan tarik, atas, tarik. Dia tarik. Kemudian kita betulkan dia lebih kurang 3 dengan 4. Kemudian lock balik. 3 dan 4. So length kan, tiga-tiga cervical collar, tiga-tiga cara ukur yang berbeza. Tapi dekat cara ukur orang samalah. Nah, okay, so bila nak kita nak pasangkan cervical collar dekat mangsa, kita memerlukan seorang pembantu lagi. Okay, so Corporal Wiji akan pasangkan. Kita dah ukur lah, kita tinggal nak pasang je. Okay, so kita kalau boleh sebelum sentuh mangsa, cincin, rantai, semua kena buka. Okay, takut mencederakan mangsa. Okay, kemudian kita tegakkan badan dia lah. Sama ada nak buat dua teras macam ni. Tapi pastikan lengan kita ni sentuh bahu dia.
ataupun sentuh cushion apa kereta supaya dia tak bergerak lah. Okey, kemudian okey masukkan sebagai corner. Okey. Bila masuk satu tangan lagi pegang atas nak contoh. Tu pegang balik. Okey, lepas tu satu tangan lagi turun bawah. Okey, untuk bantu. Okey. Bila dah selesai, orang yang pegang spiker collar ni jangan lepas. Orang yang pegang sebab apa spiker collar ni dia mengelakkan mangsa tak boleh ke depan ke belakang kepala dia. Tapi dia tak boleh elakkan mangsa ke kiri ke kanan. So orang yang pegang spiker collar masih kena tegak lah. Okay. So nak minta leaders pegang spiker collar dia. Okay. So dia tak boleh gerak ke kiri dan kanan. Kemudian untuk fit ini boleh masuk daripada bahagian tepi tanpa bantal. Tak perlu bantal dulu. Bantal kemudian. Masukkan dia punya KED dulu. Okay. Okay, kita buka. Kita buka bahagian kek dia. Okay, sebelum pasang, tuan-tuan perasan, kat bahagian belakang ni ada tiga tempat yang boleh tarik mangsa. Satu di kepala atas dan dua di kiri dan kanan. Satu, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Nanti masa nak keluarkan mangsa, boleh guna tiga tempat ni untuk keluarkan mangsa. Okey? Okey, boleh daripada tepi. Kalau dari atas macam susah, kita boleh masuk dari tepi. Okey, pelan-pelan kita pastikan mangsa tidak bergerak. Okey, kemudian masukkan dari tepi. Masuk dari tepi lebih, nampak lebih senang daripada masuk dari atas. Okey, okay, kemudian kita pastikan bahagian okay, tangan ni kena angkat sikit. Okey. Kemudian ingatlah my baby look short tonight. So middle, middle dulu. Okey. Minta rakan kita sambung pasang dekat bahagian sana. Middle. Okey. Dan rakan kita akan ketatkan. Cara ketat kan? Kita tengok ha, tangan. Okey, cara ketat kan? Ha. Okey, jangan okey, macam nilah ha. Lepas tu nanti kita ketatkan yang lagi satu. Okey. Kemudian bottom pula. Okey. Okey, kemudian bahagian kaki pula. Untuk bahagian kaki, kita cuba bawa tali dia tu. Tak buka lagi tali dia, baru lagi alat ni. Bawa bahagian kaki yang ada tali, strap tu ke tengah. Ke tengah. Kemudian kita bawa nak atas. Ha? Yang ni memang barulah KED ni. Tak rasmi lagi ni. Ha, hari ni kita rasmikan dia. So, kaki ada dua nak. Kiri dan kanan. Okey, kaki lagi sebelah tak? Ni kena ubah step. Masuk sini tengah dulu. Alfi. Kau rasmi. Okey, jom. Dia boleh bawa ke depan ni. Boleh bawa sampai sini. Okay, so setakat ni middle, bottom, leg, kemudian hip. Okay, untuk bantal, kita guna apabila mangsa yang kurus sangat ataupun mangsa kanak-kanak yang mana bahagian sini ada ruang. Baru kita letak. Okey. Contoh bila sini ada ruang, kita letak tak perlu penuh. Setakat yang perlu saja. Kalau setakat ini, setakat inilah. Ataupun kalau ada setengah kanak-kanak kan, kita boleh lipat dua dan kita masukkan. Kalau kanak-kanak lah, yang ni tak sesuai. Ya. So yang ni satu kita tak masuk penuh. Dan baru kita ikat bahagian kepala. So untuk bahagian kepala, kalau SED dia ada yang bulat ni. Yang ni untuk bahagian dagu lah. Okay. So kita letakkan bawah spiker collar. Kita silangkan dia. Okay.
Okay. Daripada bawah kita silang dia nak atas, kemudian daripada atas kita silangkan dia ke bawah. Okay. So siap dah bahagian kepala. Seterusnya bahagian ni, tapi sebelum kita ke bahagian top, kita kena ketatkan bahagian-bahagian lain dulu. Okay. So cara ketat dia. Okay. Lagi ketat lagi bagus. Lagi ketat lagi bagus. Okay. Dah ketat kita strap dia kat tepi ni supaya tak ganggu kita nantilah. Okay, pastikan semua dah ketat. Kaki semua dah ketat. Okay, kemudian baru kita last kali, dah nak gerak sangat dah, baru kita letak bahagian top thorax ni. Sebab kalau boleh kita nak bagi mangsa nafas selesa dulu. Sebab bila kita dah pasang top ni, dia dah terikat. Terikat dia punya bahagian paru-paru lah. Ha, so susah sikit nak nafas. Okay. Bila nak gerak, baru kita ikat bahagian top. Okay. Kemudian ikat. Sebab tu bahagian atas ni last sekali. Dah nak gerak sangat dah. Baru kita ikat. Okay. Kemudian siap. Dah boleh bawa keluar menggunakan spinal board. Untuk spinal board, ada yang kata daripada sisi keran yang berhampiran dengan pintu, situlah tempat dia keluarkan ni lah mangsa. Ada juga yang suka di bahagian belakang ke mangsa ditarik daripada bahagian belakang. So ikut keselesaan masing-masing lah. Nah, okay. Kalau kita daripada sisi, kita masukkan spinal board dan bawa mangsa keluar. Okay. Terima kasih kerana menonton.